wali songo yang pertama, yaitu Malik Ibrahim. Malik Ibrahim itu bukan orang Jawa, tuan-tuan, orang Kelantan. Tuan-tuan, Osmaniyah mengutus Wali Songo untuk menyampaikan mesej di Jawa. Mula-mulanya dia menghantar seorang ulama besar bernama Syed Hussein Jamaluddin Kubra ke Champa. Champa ialah negeri Melayu yang saya sebutkan tadi. Sampai di sana dia telah beristeri kepada beberapa orang puteri diraja. Dia berkahwin dengan puteri-puteri yang berada di kawasan Champa, antaranya Kerajaan Cermin, dan melahirkan Wali Songo yang pertama, Malik Ibrahim Risi. Itulah anak yang dilahirkan oleh Syed Hussein Jamaluddin Kubra dengan orang Kelantan, dan lahirlah Wali Songo yang pertama, iaitu Malik Ibrahim. Malik Ibrahim itu bukan orang Jawa, tuan-tuan, orang Kelantan. Itulah sejarah yang menemukan bagaimanakah Osmaniyah mengutus ulama yang besar untuk Islamkan, sebab ketika itu Majapahit menguasai Jawa dan mereka di bawah pengaruh Hindu. Lalu dengan kebijaksanaan khalifah, diutusnya Syed Hussein Jamaluddin Kubra, keturunan Rasulullah, untuk sampaikan mesejnya. Dan maka anak-ananda daripada Syed Hussein Kubra ini telah melaksanakan amanah tersebut. Dan ke satu masa dia telah berangkat daripada Champa untuk menuju ke Jawa, ditemani oleh orang-orang Kelantan. Itu sebab di Yogyakarta ada nama kampung Kelaten. Maksudnya ialah Malik Songo pertama dibantu oleh orang Kelantan untuk sampaikan mesej dakwah di Jawa, dan mereka telah memulakan dakwah tersebut. Tetapi sayang, apabila sampai di tempat, kapal mereka telah karam. Dia bernazar, sekiranya saya selamat, saya akan membina masjid yang terbesar ataupun masjid di pantai tersebut. Takdir ilahi, kapal yang sedang bocor itu didatangi oleh ikan kekacang yang banyak, menutupi lubang yang tembus tadi dan akhirnya sampai ke pantai. Itu sebab Syed Hussein Jamaluddin Kubra berpesan kepada anaknya, jangan makan ikan kacang. Tuan-tuan yang tak boleh makan kacang di sini ialah keturunan daripada Syed Hussein Kubra ini. Ramai kawan kita tak boleh makan kacang, rupa-rupanya dia keturunan Rasulullah. Inilah sejarah, dan dia telah turun di tempat dan membina masjid yang pertama di negara kita. Ini masjid yang pertama, Masjid Kampung Laut Tempat. Masjid inilah masjid pertama yang dibina oleh Beliau Songo selepas dia telah selamat. Dia belum sampai ke Jawa ketika itu. Dan selepas dia membina masjid tiga tingkat ini, maksudnya tiga tingkat iman: Islam, Mukmin dan Muhsin. Muslim, Mukmin dan Muhsin itu tingkat-tingkat. Tiga tingkat masjid yang kita lihat kebanyakan yang dibina oleh Wali Songo ini menggambarkan tahap keislaman itu sendiri. Dan mereka meneruskan perjalanan mereka ke Jawa, dan mereka membina masjid yang sama, namanya Masjid Demak. Masjid Demak sama seperti Masjid Kapal Laut. Maksudnya dibina kemudian daripada masjid yang pertama ini. Dan Masjid Kapal Laut ini kita dapat tuan-tuan boleh saksikan, apabila dia telah datang banjir, runtuh dan kita angkat kembali dan dibina tempat lain di Nelampuri. Di tepi Nelampuri ini kita boleh lihat masjid pertama yang dibina oleh Wali Songo. Tuan-tuan yang saya hormati, di Jawa bermulalah satu episod yang besar. Wali Songo dihantar satu persatu oleh Osmaniyah. Wali Songo semuanya bukan orang Jawa, tuan-tuan. Yang terakhir saja orang Jawa. Yang lain semuanya orang Palestin, orang Maroko dan orang Arab yang lain, yang kemudian datang berkahwin dengan orang tempatan, kemudian dihantar ke Jawa. Sebab Jawa harus diberikan perhatian yang khusus, sebab yang paling lewat menerima Islam ialah Jawa. Walaupun mereka telah awal bertemu dengan sahabat Rasulullah, tetapi yang paling lewat menerima Islam seluruhnya ialah Jawa. Tetapi selepas daripada Wali Songo, disitulah terbentuknya kerajaan-kerajaan Islam yang banyak di Jawa, yang telah menjadi pusat perkembangan Islam dalam kurun yang ke-15. Itulah kelebihannya, lewat tetapi mantap selepas penerimaan Islam. Itulah sejarah yang dibawa oleh Islam di Jawa. Ketika itu khalifah sentiasa membimbing seluruh kegiatan di alam Melayu, dan kerajaan Hindu lenyap perlahan-lahan. Kerajaan Majapahit
telah memeluk Islam, akhirnya lenyap perlahan, maka timbullah kerajaan-kerajaan yang berpusat di Demak, di Cirebon, Mataram dan lain-lain.